Nasriti cemerlang, Islam gemilang, insan soleh pintar itulah harapan. Nasriti cemerlang, Islam gemilang, Ummah Rabbani itulah idaman. Assalamualaikum semua. Okey, hari ini maklumat akan teruskan subjek sains tahun 1 dalam unit 5 dengan tajuk haiwan. Ha, semua kenalkan tajuk haiwan tu apa? Okey. Kita nak belajar haiwan ni. Okey, cepat-cepat buka muka surat 42 dan 43 dalam buku teks sains. Okey, untuk hari ni kita akan mengenali tubuh haiwan. Dekat haiwan ni, apa benda yang ada dekat haiwan ni? Mata ke kepala ke hidung? Ha, nak tahu? Ha, jom kita tengok. Okey, untuk haiwan yang pertama, maklumat akan terangkan haiwan ikan. Ha, dekat ikan, awak akan nampak ikan tu ada mata, ikan tu ada mulut, ikan tu ada sirip yang berada di atas dan ikan juga ada sisik, ha, sisik yang berada di tepi dan ikan juga ada ekor belakang dia. Okey, haiwan seterusnya kita akan mengenali tengok tubuh haiwan pada rama-rama. Okey, rama-rama. Yang pertama, rama-rama ada kaki. Yang kedua, rama-rama juga ada sesungut. Ha, dua atas tu sesungut dan rama-rama juga mempunyai sayap untuk dia terbang. Okey, seterusnya. Ha, seterusnya apa? Ha, seterusnya burung. Ha, burung juga macam biasa, burung juga mempunyai mata, sayap, ekor, kaki. Ha, yang depan tu apa? Ha, itu dipanggil paruh. Burung mempunyai paruh. Okey. Next, kita akan tengok pada badak sumbu. Okey, macam biasa badak sumbu ada kaki, ada perut, ada kepala. Tapi kelainan dia, badak sumbu mempunyai sumbu. Ha, di depan tu dipanggil sumbu. Okey, seterusnya kita akan mengenali tubuh haiwan pada haiwan kuda. Ha, kuda macam biasalah. Kuda ada kepala, ada badan, ada ekor, ada kaki. Ha. Okey, seterusnya. Haiwan yang seterusnya iaitu siput. Ha, awak kena tahu siput ni mempunyai satu cengkerang yang ada di belakang tu. Cengkerang apa? Yang kulit yang keras tu, ha, kulit keras yang ada di belakang siput tu dipanggil cengkerang. Siput juga mempunyai sesungut dan siput juga mempunyai mata. Okey, seterusnya itik dan katak. Itik dan katak kedua-duanya mempunyai kaki selaput renang. Haiwan apa selain daripada itik dan katak? Ha, buaya juga mempunyai kaki selaput renang. Seterusnya, gajah. Ha, tengok gajah tu ada apa? Okey, dekat gajah, gajah mempunyai kepala, gading, belalai, telinga, kaki, perut dan ekor. Ha. Okey, untuk hari ini itu sahaja pengenalan kita mengenai tubuh badan haiwan. Kita akan teruskan dengan kelas seterusnya. Terima kasih.